kenapa lambat sangat? Tadi dekat embassy, diorang buat kerja lambat sangat. Ingat semua kena buat visa semua tu. Leceh. Dan dah settle ke belum? Not yet. Lagipun nak kena minta signature from Papa. Nak tunggu signature from Papa, obviously kena tunggu tu, si pesakit tu. Whoa, relax. Why not if kita forget about that? So, kita shopping. Jom. Wait. Tak menyempat kan kat Mi ni? Apa tu? Adalah. Ha. Dia bagi eh? Yes, dia bagi. Lagipun dia cakap kita boleh beli apa saja kita nak. Untunglah orang ada abang. Mestilah. Okey, macam ni. I think kita patut beli je baju sejuk dulu semua. Okey, but the problem is